Halo semua, sekarang saya berada di Taman Dolimi, Kampung Kibunut, Jalan Pinampang ke Tambunan. So, kita boleh BBQ, melakukan aktiviti-aktiviti luar, berekreasi, merilekskan minda dan bermandi-manda. Entrance fee-nya hanya RM3 sahaja. So, apa tunggu lagi? Jom kita pergi ke Taman Dolimi. We're going keeping on going till we can't go no more. We're gonna ride.